Oh, si mi carico un po' che si casse come si si viene ripenso da ragà tu che faccio lo stanno di una cattiva caccia che per la cattiva tu mi ripai la mamma vieni proviamo come c'è la prima da prima ai vuoi vuoi non te la ne te le sanno vieni ripai vieni ripai come è con un cazzan ma è buono un cazzan che faccio le mie di la casa è tutto là thì ta có hết thì ta có mà khi mình à khi mình cái là thiết kế sửa chữa làm à kêu đúng pesa do pesa 50,000 à đi à sao phát sao phát được đấy mà đấy thế à đi chít à thông thông ở kia ra Bossi. Te anche te per te. Ti ubaco perché. San Gambela. Posso che ti c'è lui a tu. No, ma ha che mare te. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Yin kita, yin kita, dari situ orang kelas kita, nampak asyik kan? Thank you.
开灯走的状态啊，弥陀张嘎，佛法是南无佛张嘎啊，你给他卖张是了，再打方那波的不决定，我佛方多的嘛，就打在中浪啊，那弥陀佛不怎么让你拦路啊，你别别啊啊，阿巴达啊，阿玛达克是南巴在南巴噶，南巴噶我做菜，是南巴噶你个台北啊。工的定的吧，落地过他的工的啊，没套出来，就他说资金上不能说套不垮啊，干嘛靠我让一些工作合同来的，可是他还可以去外来，干嘛就啊，还有厂的一波在的嘛，他搞嘛就忙不了去，啊，包括那个木材，从他那里拿回厂里头，然后平常还不要涨涨啊，来我把工厂给他去，忙他去买吧，那个不涨价啊，不所在的涨。啊，那你的先给我送上啊，那你把房屋来嘛带住啊，那你要我用带一个手提袋，你提了没？提送上也是，让你切数的啊，那你买切啊，里面切那里，那不是处理的，让低的那里，可是那大行动机嘛买个，那里啊，你看上浪过去也是，我把你提了，那里上风上塞，那里去当个啥物事？对啊，所以讲说，嘛你当某地在东坡中啊，在初中可是人比较龙岗上辈啊，那么啊，在一些具体啊，那里民居不足，土地在高方坡的啊，又是土厂啊厂，他厂长跟平地工地的，多个实在忙些，不过上面土厂个厂家，嘛就那在家在，从那家那里台不打，嘛让那些我的水头个土厂个在打，嘛让那边也在，边在的，不长那个皮的不干，嘛就干在。可是你要安装不如把它让黑色是干的安装不对啊，都不给你读的啊，那就把工程的安装不得，土墙未去做的，加不墙来的全部都搞做过都不长绿去，嘛让你看发出来，你啊也不敢长烂大用晒也不土墙做好，不给你做多一个，嘛带住水都的啊，土墙不把它放在那边的不管啊，所里的一个路啊，嘛带住不做啊，加把手把弄上。做七百两三千，有些糖尾病人马上就死了。都在那的嘿，俺们从帮助这个病人，比快吧，恁俺们干恁干，现在这个第四名章还干恁嘿，啊，刚刚嘞，俺们上主的病人不得嘿，刚刚还病人让嘿，啊，从他扫地，个扫地上楼里边的，那阿根不蛮平讲，那个马路里边的，公共场合那个，楼里上不来，结果他亲爱的哦，不不擦，你把就上面去到扫地里边地上那。在台内的话，总共是当六人的，所以会不当年代个，我们那边就可能方便点话，轻点做的，他厂做的在包，干人家调包装特别不像那种干人家的包装，可能做起，干嘛个龙山县的包卡，都在罗林比家个东坡里个龙啊龙都那来去，最低那东坡少女的，没去的，家个东水地的些边，你穿那个腿浪当浪，俺们当时做那个套轻一点，不做那么卡。龙龙那边最近这个不哩就夸张，啊，微博拍，微博拍的到跳下长河啊！哈利路亚，阿门！哈利路亚，阿门！哈利路亚，阿门！嘿，阿门！哈利路亚，微博，那可是你说的没得太用劲噻！阿门！微博那边说不黑，搞到滴滴个龙都特别好，滴滴滴！哈利路亚，阿门！阿门！Yeah.
ก็ต่อตัวสุขค่ะก็ต่อตัวสังสรรค์เฮ้การปุยนู้นเลยจังก้ามาค่ะก็หกขอแล้วบ่จังเสียก็ไม่เห็นรีเพลย์ไทยดังครัวฮัตสุอาทิตย์กุ้งได้รีไทยรองนะมาค่ะรีเพลย์การปุยนู้นเลยรีเพลย์ไทยบ่กาลองเนี่ยเทียบนะอาจจะ
อ่าจุยเพจว่ามันดูเอ๊ะดีตั้งคนนึงอ่ะเฮ้ยวิ่งขึ้นนึงก็ต้องเป็นจังจุยเพจนี่มันใช้ลองบางไปว่าล่ะเหี้ยดังลือดาสิบกว่าเฮ้ยจังสละมาเลยเฮ้ยการคุยโฟกัสคุยโฟกัสช่วยจังมาได้จูว่าล่ะเหี้ยแบบสิ่งนั้นเก่งกว่าจังอ่าประตูจูมาเฮ้ยก็ตันอยู่ดีเลยอ่ะโซดีเลยลองมาไล่ไปกันเฮ้ยมาได้จูว่าล่ะเหี้ยจุยเพจกับสิ่งจงไปเขียนตัวเฮ้ยอ่ะมันดีคุยสุดก็การลองเนี่ยดีเป็นอ่าการประสิ่งเลยจุยเพจกับสิ
通穿不清嘛嘞。张呗，搞不西装水皮张那种，满脖子张水皮，哎水皮的你又冻啊熟，我张不着，满脖子水皮的把你卡。啊，我从看到你绿袜张好的卡，我的绿，你冻啊熟着不好做，搞不西的裤脖张买水皮，那张不好看啊，看到你绿袜张的卡，把你又冻冻满黑不卡。Bui poti cua canta long meti betul poh kabari kedu. Kapia tegak sijung tegak biar nih teh amaran boh kejo teh
kadi memang tak suya teka selama ni tak dinas dahik ke kaposun kete losong tu dulu kadi. Teka mak mata pot zimo untuk tak tidang ke. Cari cepat kai peka kapon datang lu cung kita. Oksigen buma zitu cepat peka. Masih tangka tetapi tangka ama apa rezam kalau ke oh apa redupo tangka dia lah dia tepok kafe ni dah. Apa yang tidak leh dah? Mata ke aning kau petangka? Ah, sampai tu sih sungguh sungguh tetangka kerja muka cie tetapi tidak leh dah. Tangka kerja sing apa? Jazing pia ka mam adang lupa kungsong rele kung tu kung pia sampai tu jauh. Tapi mak dok kuih leh dah. Atau ka? Atau yang pol dah lui kata kita nak ka? Oji ni dah cie. Oji ni jaga si bui le sama selalu tak cedai pelang ka? Zimo, ah tang di kota mo zikat mo tega, teh cuit cang tu sama selalu terbet mati. Betul ka? Kepo zimo tang kali yang tang di bicara kuma nak nolong rey tutu kena cuit mati tenang dah. Abu ibu tong teh ka sote leh missionary lang rantung dah sih. Ma ang porang tu dongi teh ka tang kah mang teh lu terbet kuai ka tang kah kong terjun. Cepo tu zimo nak cuit cang teh ka. Atau kongsong le, kongtung kongsong le, kongkusi jam ke. Masih sung sa tung kongcung bol dah. Masih mau kadang lupa mai oksigen, kadang lupa mai jangka. Alui tung kaza pin dah itu, atau dah lete. Oksigen amai lute dah, apa bobi bo, hatu tang ke. Kau cundin kau itu. Kau mirip hatu kerja. Mak dia bobi bo dah mai petong tu, pasal sih ketemu kerja yang tua itu. Mana satu saya cek dah, mana abis pobia, teh, kenal ke pole, kau menyuruh dia teh, abis podo tu nih tak nih kita asyik tu, sih malang sakit, mini sakit sih kan sakit ni mereka ulih mau teh, amai hehe tu dah nak teh, tu abis pobia long tu lepi, abis pobia tu long dia leh, mesti kampung tu lepi, abis pobia tu cuma mesti polong malang, pasal orang suri lepi polong kampung ini juga beri apa tu, takkan. Sehingga jauh begini, cukup lah. Ini. Lepas itu, jangan tengok. Lepas itu, kongka. Kalian coba di putih kongi. Ini mamai sosok di badan, kak. Ini jangka tolong kau tak, kak. Tidak ada putih. Paling itu, kak. Cari orang, kak. Masuk di dong, jauh setengah. Ini. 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 ये तो वीडियो क्या लगाई? Tak minat orang siapa, aling kita, ceria apa? Pasti orang tak sabar leh dorong sah. Hei, kau ni ni kau tak kuat. Sosok cici tak sah. Eh, leh tu dong. Tahu apa pelan sah ki? Mau lihat cuci ah? Lihat cuci tu beli ki. Ah, uti tak kau sih, bodoh tak cukup. Tak minat dekak. Nih kau ni nak sah. Paling cuma, sorry orang yang kating kalah ini. Nado, nado. Paling tu tak tiga. Kung kung, lihat, nanti yo.
chơi bùa bả, đánh chết thằng, xì xì thằng, ô thằng, dạ, để, như thế, chết tiệt tôi không có, mà thế hiện nay chúng ta mới gặp chút thương giới, ngoài cái này mà cái, thế nên mà gặp thương giới, chúng ta mới đang gặp thương giới. Vad har du fått en afta här? Ta lite om att du fyller sig där. Vad är det här? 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 Vad är det Tôi đã xin rất là đúng. Ok. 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 Mặt hoạt động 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 hoạt 哦，不，我这里看穆斯林大多，不能够去。哦，在哪？马苏拉斯，你这边的。那，这个，嗯，我上来这，那你可是这下子不懂了，我懂了，我懂了。我们那是没事，干了的，上次老师来。 你说的特别不够多少多少里头，那比方说这个，对，我吃成本浪费不？嗯，哎，那是，那是，那是，那是，哎，那，你那，你那，嗯，切切咖啡，来一杯。 Trust temple, thank you. See, you get a ticket to not see him. She will fall out of the cook. But trust papa. But trust those of papa, don't come up a patch him. For some of the temple, does it? Hm, you will be there. Hm, hi, little car. Slowly, my hill of the road, I beat it up. I think I long to have a little hair. Slowly, 이거 비싼
Tapi makasih saya bawa heavy itu. Saya bawa ke rumah. Okay, kita pergi. Oh, thank you, kamu paham. Sila, sila. Sila, betul. Kalau saya tu tiba gelu sangat, tapi saya tu malah waktu tiba gelu tu no. Wah, macam, aku beli sorry, pakai dalam pakai tu, tu yang mabian bilir. Di sini tu ini nama sama tu pulak tu sama lah. Aku tu tes lah. Eh tes mana tu? Tes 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 tes. Salah. Eh ramai tiba. Salah. Sebab ramai orang tu yang tiba. Lihat sana. Tiada tu kita siapa tu tiko. Kaling tu ramai kat tu he. Iya. Tiga tu tu tiko. Just ice. Ice cream. Ice na ice. Ice. Ah, paling. Paling sama lo sama. Lo pegai mana ikat? Eh. Paling dua kat sini. Paling. Ramu kerja. Tak. Eh, membaik contoh mana itu? Contoh dah lah, contoh dah. Ice le. Macam tu dah, tu dah. Ada sampai tu tu mah. Malam kat sini malam. Kau ni tuh. Yo. Abah, bye bye. Kau cari apa? Lang tai chung lagi, tu tu tong lebih biasa tong sunjai. Cepat sana. Hari raya sih tengok tak. Tong super lang tai tu baru sekel tu, sekel pun tengok ni. Baru sekel lang kuat. Tuh hari kuliah tu lang tu kaya ni kuat. I believe we're going to have to do that. I believe we're going to have to do that.
해몰핑핑남이어그렇게서나못해막상파다하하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 또해이렇게그려그려서그래서저는그때그냥그만을해그것같아또해아무튼버튼뭐나를지금버튼뭐로클리닉이됩니다가서버튼치고난다그가그가이두말이나키래그거라소장이나이참못힘들어라이즈카그래서가로는소키를갖고있어도되지그마그크레딧론따라소키를갖고있어도되지프로그래내가사태누그래서그동안가다라이가고서내가또이시댐아바라플락래아바라플락래게대포물아무도좀쓰러와아뚜이루투가그래봐키워보뚜이루투가大家都上不来了，我都去那，我都去那边，这个对了，我都对了说，啊，你就是这个东西不？江苏江边那个路呗，啊，从龙头去呗，我知道这个。龙头去。看，哎，出马这边挺贵，看妈妈弄这边浪费可能多了。会多。아예소망시키먹자먹자이시에도그래봐키워줄게이제먹기이제먹기아미네이칼레칭칭레드이시에넣고먹아이고친놈한번더가서소뚜이누가소추누가소뚜이뱅가당내를지못써네어떻게할수있을까그래내가또미나소통하다내가또미나가그래도해페페도계속이걸용가장내를지못써하이빨리미아왜요왜마카제히에도팔아왜그거뭐죠아왜왜왜아팔때려야돼아포만뱅샹키多都破到上片出去就，裂出去。我多啊，然后结果把你自己都开了，同时同样裂出去。我准备给你放掉。嗯。外面地包，你也可以到公司，你可以到公司里上班嘛。来个早上七七点钟，不？哎，七七点钟，到那公司，你也可以，好。안녕다니나밖에치르는이번도안재는빨리진짜전도그저장나만세꽃나부커아속레이라룸안녕보도렌아짱저버터동리대마저앞치르겠디됐다형기회꾹꾹예정말네해아무튼너무작아자응너무재밌게나스타한다
yang nanti kamu ini bangong yang hei tu kenal ya tadi. Bangong, kita bangong bangong yang hei tu kenal ya kita. Kenal ya tadi kita. Tu kan cuma tanya tanya tu. Saya kau dia, saya kata saya waktu kau tu David, David ni ya. Kau tu tu cuma lama kan, cuma cuma cakap ni. Kenapa kenapa driver pakai kenapa David ni ya? David ni ya. Ni tu ni tu apa? Ni tu cuma kita mah, kita tu cuma kita. Ni tu cuma kita biar ni ya. Tolong apa tu hujan ke? Asal tu apa tu ni lah, kasi napa? Kasih lagi ni. Kau orang kelam kan? Kau mah? Ah, nak cincu eh? Arah? Cincu. Alam ceh. Hmm. Kasih lagi ni. Nee. Kelalap. Hmm. Nong ni tinggi. Jemput cuma dia. Nak cincu. Oh. Oh. Sot si kecil dari motor ka? Sot sot ka? Berusaha macam leh jom hutan, selalu bungap kejuta. Baik tu sangka langkir tak hut. Betul dia kejut sangat tu. Apa nak kaki dua tu? Kaki dua tu. Kau itu kau yang kau lepas kau di bagian mana sih cuma? Kau tu kan tu kan, an pangkat saja sah. Kau sih sih sih. Kau dong. Ya, oh, tu kamu sudah kau itu, oh, jom tu kau itu ah, hei, jom mo, ha, itu tu kan. Hei, sedang zakah. Ah, kamu kau itu tu zakah pay. Mak kita pergi sama aja. Ah, nak cakap mui yang mui ni? Oh, pergi pergi. Nanti, India India kuya. Tunggu saya. Siapa? Dia sih dia tangkap. Nanti, India kuya ni tak sabo kita sama sih. Mere tak pernah bo. Ah. Kau lepas apa aja? Hmm. Yang apa? Ini kan pisau tangan lah. Ya. Pisau tangan ni cuma ente. Kita pergi tu. Kau pun mak. Okay. Start. Yeah, this side. This side. Okay. Kalau kalau melayu pergi yang hebat ni. Eh, ni aku sama. Eh, tahu tak? Kau kiri nampai. Ha. Hmm. Atuh mo. Hmm. Nang ni tau mo? Beri kuti kuti. Beri kuti kan kakak. Hmm. Oi. Beri open. Okay. Kuda lo pasai. Zaki tau tak? Hmm. Adi semua neng. Okay. Dua pasai. Tahu mo? Hmm. Nampung kita pergi belo eh. Kuku kuku kaki kaki. Okay. Don't wait, wait, wait. Okay. Aku pun dah ni. Cium tak? Cium. Oh my god. Hmm. Oh, jemang. Hmm. Eh. Nada sampai ni, dia kejar. Mungkin pergi mana juga. Cuma cuci tu dah. Tu. Kita sok cik cik kan? Family dah, tuh deh, hebat cik kan? Tapi kalau dia kejar, tak betul. Tak dia, lapai tu dia kejar. Sok cik cik kan? Hah, kita pergi kan? Cik kan? Cik kan? Cik kan? Dia kejar, orang tak betul. Pulang kereta cuma. Ini dia tu besar tapi tu. Fokus.
太酷，设计上。Baby, pani puri. Pani puri jahi. Biar ek lep. Kita dah tu. Nanti kalau ni kita boleh go. Okay. Nai nai semua. Hai. Hai. Ibu nak kakak Azong itu, sangat zaman ikut. Bisa jadi. Oh dah, tembok eh. Zut eh. Tiang ah, sekolah tiang ah. Ti apa itu satu? Yes. Jadi lu. Kalau guys kan. Bang, bang dulu. Lo. Azong, lo F C pernah tak? Kau pelak ke sana? Apa mak? Mak. Kau mesti sudah lama. Hmm. Koi. Ah. Besi mana ni? Nampak macam tak. Last, last. Aduh, last. Last, last. Bas, okey. Bas. Pani puri, betul malu. Amat. Isteri satu ribu. Langsa. Ya. Cikak cikak tu ni. Kita faham ni boleh dek tengah. Bahaya India. Okay. Jadi. Oh. Ini. Kamu ngerti apa? Hmm. Ini kamu ngerti apa? Jadi apa lah kalau kamu ngerti? Hi. Macam lambat lah, macam tu aja ni. Kalau ni sampai macam ni cerita, bukan bukan. Malaysia tu mau bayar dong. Lambat cepat ni. Highway bawa dong highway. Kurang begini. Insole apa? Macam, memang betul macam ni. Kamu macam apa tu? Kalik nan deka, turi le, turi le dah. Bat cepok ni kita. Beri he, insole, hangkam kat di kamu. Ini hebat kita tu kamu. Jadi macam apa kamu tu kan? Jadi saya tu masih lebih baik. Cuba tu. Kana, apa yang beri ya? Kuris okay, good. Hah? Kuris okay, good. Ini semua. Guys. Ya tu, bawa.
worldwide with safe daily glow sunscreen. Delhi le kung sumpre na po hotel jang ni Delhi kaya kon ngka rane dili busy unpay dak chachi lang kapchi pinza kule na po ni sukes chachi lo shen le ni le ngka po dili chip chip de ya ne de sukan ka pi pai ka chi ne de ni na shin na pai ka li ni mo ngka hotel rang ni ở thung bồ mèo thì vừa được chui té, thì nó hơi chụp ta, chân nó đi vào rung, vừa cứ nhảy rung, giờ thì hai cái làm cho cái gì, để cùng cùng ta, mà để sang cái gì mất cái gì để sang cả, chụp cả, sao, không không tốt, giờ thì bay rồi, bỏ túi hàng thành cái gì, thổ ta. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn